Fahimtum. Kalau Anda ikhlas jangan tunjuk pada orang, tunjuk pada Allah Subhanahu wa taala. Cukup sudah. Kalau dia tahu, untuk apa yang lain tahu? Kalau dia yang bagi pahala pun bukan orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mahiyatut Tasawuf wa Simati Ahlihi. Karangan Al-Alama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Qala Al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz wa nafa'nahu bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin Allahumma amin. Muka surat 26, muka surat 26. Ciri-ciri pengamal tasawuf. Ciri ketiga, Al-Ikhlas. Ciri-ciri pengamal tasawuf, ciri ketiga, Al-Ikhlas. Seseorang tidak dikatakan ikhlas selagi dia tidak menyucikan Allah SWT daripada segala perbandingan dan persamaan, isteri dan anak, mentauhidkan Allah dan menumpukan sepenuh harapannya kepadanya dalam setiap amalan sunat atau fardu. Imam Al-Qushairi menjelaskan di dalam kitabnya Risalah Al-Qushairiyah, ikhlas ialah mentauhidkan Allah dalam setiap ibadah dan niatnya. Setiap ibadahnya hanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, bukan untuk ditunjuk-tunjuk kepada makhluk atau mendapatkan pujian serta sanjungan daripada mereka, atau sebarang niat selain untuk mendekatkan diri kepada Allah semata-mata. Beliau juga meriwayatkan ungkapan Al-Fudail ada berbicara tentang al-ikhlas, tanda-tanda orang bertasawuf atau seorang sufi adalah al-ikhlas. Katanya, amma syu'abul ikhlas, cabang-cabang pada ikhlas. Yani seorang itu tidak boleh dikatakan ikhlas hanya dengan kata-katanya. Saya ikhlas. Ada orang beri, ini saya ikhlas memberi. Dia bukan dikira ikhlas itu pada kata-katanya, tapi pada sifatnya. Apa itu sifatnya? Fala yusammal mukhlis mukhlisan hatta yufridallaha azza wa jalla minal ashbahi wal amthal. Kalau orang itu dikatakan ikhlas kalau ketika memberi niatnya adalah tidak menghadirkan bersama dengan Allah sesiapapun juga daripada nawaitu perbuatannya itu. Dalam memberi, dalam beribadah, dalam apapun juga bentuk ketaatan yang dilakukan. Seseorang yang memberi, ini saya ikhlas, tapi dalam hatinya dia menginginkan ucapan terima kasih daripada orang yang diberi, maka tak sempurna ikhlasnya. Orang dia sholat, awalnya dia sholat malam sendirian, tak ada orang, dia Allahu Akbar. Kemudian ada orang datang masuk ke surau itu dan nampak orang ini sedang sholat atau sedang menangis ketika baca Quran. Kemudian dalam hatinya, oh dia tahu aku sholat. Tak ikhlas dalam hal ini. Awalnya mungkin ikhlas, dia akan terganggu. Atau dia ibadah ikhlas, tak ada orang tahu. Tapi dia dalam hatinya menginginkan, kalau saya andailah orang lain boleh tahu apa yang saya buat. Ini pun juga tidak ikhlas, walaupun tidak ada yang menceritakan tentang kebaikannya. Selagi ada di dalam hati seseorang yang beramal bersama dengan Allah dalam perbuatan amal baik dan ketaatannya, dia belum dikatakan ikhlas. Lihat dikatakan ahli sufi, orang yang bertasawuf itu adalah orang yang punya sifat ikhlas, yaitu yang sifat ikhlas itu menunggalkan Allah dalam segi amal perbuatannya dan tidak mengiringkan atau menyekutukan Allah dengan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Minal ashbah wal amthal, tidak ada daripada yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala yang menjadi tujuan kepada dia. Wasahibati wal aulad thumma iradatullah biiqamatit tauhid, dan juga orang yang sufi ini adalah orang yang berpegang untuk menunggalkan Allah Subhanahu wa taala dan tiada yang bersama dengan Allah dalam sifat, dalam zat, dalam perbuatan, wajam ilham lahu wa bihi fin nafli wal fardi, dan menjadikan maksud utama dalam ibadah yang fardu atau ibadah yang sunnah hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Apa tandanya orang ikhlas? Kalau dipuji tidak happy. Apa tandanya orang ikhlas? Malu dalam berbuat amal ibadah dalam keadaan ikhlas. Apa tandanya orang ikhlas? Tidak merasa gah ketika disebut dan disebutkan kebaikan-kebaikannya. Itu orang yang ikhlas.
Yang tidak mengharapkan hatta sekedar terima kasih daripada orang yang diberi atau dia berbuat sesuatu kepadanya. Faham dong? Oleh sebab itu amal yang paling sukar ikhlas. Cakap memang sedap. Tapi nak buat, semoga Allah menganugerahkan kepada kita ikhlas. Tapi sekali lagi, jangan sampai rasa tidak ikhlas atau khawatir tidak ikhlas menghalang kita untuk beramal. Saya nak bersedekah tapi takut tak ikhlas. Baik tak sedekah. Rugi dia. Latihlah Anda untuk menjadi ikhlas dengan bersedekah walaupun awal Anda bersedekah tidak ikhlas. At least paling tidak kalau tidak ikhlas, duit Anda dimanfaatkan oleh orang lain yang memerlukan. Daripada tidak sama sekali. Nah, Qala Imam Al-Qushairi mengatakan al-ikhlas ifradul haqqi subhanahu fil ta'a bil qasd. Ikhlas itu adalah menunggalkan Allah dalam maksud dalam beribadahnya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Walihada dianjurkan orang kalau ingin ikhlas lakukanlah secara senyap-senyap. Dan kalau dipuji ada orang lain tahu dan puji, tegur kepada diri sendiri untuk tidak besar kepala dengan pujian dan ingatkan kepada diri sendiri awak banyak silap, awak banyak aib, awak banyak ini orang puji awak pasal dia tak tahu aib awak. Kan? Atau tegur kepada diri sendiri dengan membaca Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku tahu dan aku berlindung kepada engkau daripada menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku tidak tahu. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Dan kalau orang puji kepada amalan yang kita lakukan daripada amal kebaikan, jadikan itu sebagai doa. Amin ya Allah. Jadikan aku lebih baik daripada pujian orang itu ya Allah. Faham dong? Biasanya itu common lah. Kalau orang dipuji mestilah happy, ya kan? Ada orang dipuji tak happy. Mestilah happy. Silahkan, tapi lihatlah kepujian itu apa yang ada pada kita adalah satu anugerah dari Allah. Kalau Anda dipuji sebagai seorang yang alim, ilmu datang dari Allah. Kalau Anda dipuji sebagai seorang yang jujur dan amanah, sifat itu, akhlak itu pemberian daripada Allah kepada Anda. Apa saja yang orang puji kita, lihatlah sifat yang ada pada kita yang menyebabkan orang lain puji, itu pemberian dari Allah, sehingga segala-galanya kembali kepada Allah. Orang lain puji kita, hakikatnya yang dipuji adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita tengok diri kita hebat sangat. Wa huwa an yurida bi ta'ati taqarrub ila Allah. Dalam ketaatan itu adalah memaksudkan untuk mendekatkan diri kepada Allah tanpa ada at-tasannu' li makhluk, tidak bersandiwara, tidak berpura-pura. Faham dong? Zaman sekarang banyak orang berpura-pura. Faham dong? Au mahbadatin indan nas. Au mahabbati madhil khalq, atau orang berbuat sesuatu hanya mengharapkan pujian daripada orang lain. Ya subhanallah, ada itu siapa namanya, satu orang dia berpuasa selama 20 tahun. 20 tahun puasa Isnin dan juga Khamis. Tak ada orang yang tahu dia ini satu-satunya orang yang sudah sekian lama berpuasa Isnin dan Khamis selama 20 tahun. Sehingga syaitan datang, syaitan manusia, syaitan menyerupai manusia. Aku nak kacau orang ini macam mana ya. Subhanallah, 20 tahun dia punya ibadah, tak ada orang tahu. Nak menyembunyikan itu bukan suatu hal yang mudah. Syaitan datang ke rumahnya. Katanya, gharib, saya ini orang asing datang daripada jauh dan saya berpuasa. Boleh Tuan jamu saya untuk buka puasa di rumah Tuan? Datang ke rumah orang yang berpuasa 20 tahun nih. Katanya, ahlan wa sahlan bil gharib. Selamat datang wahai orang asing. Syaitan. Duduk sebentar. Bolehkah Tuan hidangkan makanan untuk saya? Ya, nanti akan dihidangkan.
Ini kan makanan perlu dimasak dulu, perlu disediakan dulu. Ini mana ada syaitan puasa kan? Tapi dia pura-pura nak kacau orang ini. Dia kata saya hari ini puasa dan saya yakin tak ada orang puasa seperti saya. Dia kata. Kemudian cepat segera tuan sediakan makanan untuk saya. Katanya, ya sedang dimasak. 2 saat kemudian, Allah. Sebagai tuan rumah, tak hormat dengan tetamu. Lambat sangat nak hidangkan makanan. Maghrib belum lagi, belum tiba, belum, masih jauh lagi waktunya. Nak usik emosi. Dia kata, janganlah sampai hidangan itu tak sedap sangat. Kita berpuasa, orang puasa karena perlu energi. Falhasil sikit diusik, sikit bagi tahu. Ini orang kampung di sini tak ada yang berpuasa kecuali saya. Dia kata macam walhasil las-las kali tuan rumah dah geram dah. Hei, saya 20 tahun puasa Isnin dan Khamis tak pernah bising nak buka puasa macam awak hanya puasa hari ini. Kata syaitan, khalas aku dah berjaya dah. Dia dah bangga dengan 20 tahun berpuasa, tak ada orang tahu. Hanya pada hari itu dia tunjuk betapa banyak dia berpuasa selama 20 tahun. Kepada usikan syaitan ketika mengganggu kepada dia, dia bangga dengan amalnya. Syaitan pergi bangkit keluar. Memang pun dia tak puasa pun. Tujuannya untuk kacau. Wahakada seseorang itu bila beramal, amal ibadah yang ikhlas, diusik dalam hatinya. Mesti orang tahu. Kalau tidak engkau, letakkan dalam paper. Jangan beritahu kalau engkau. Atau masukkan dalam Facebook. Hai, semalam saya qiyamul lail kan, menangis saya. Faham tuh? Kalau anda ikhlas jangan tunjuk pada orang. Tunjuk pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukup sudah. Kalau dia tahu untuk apa yang lain tahu. Kalau dia, yang bagi pahala pun bukan orang lain. Wallahu a'lam, pukul 11 sudah. Wallahu ta'ala alam bissawab. Ikhtisar.